pada tuan-tuan satu amalan yang saya ambil pada guru saya. Yang tuan-tuan buat amalan ni pada setiap hari. Lepas subuh, lepas asar. Tuan-tuan, amalan ni sangat istimewa dan sangat hebat. Semalam, saya Ustaz Syimak dekat Tanya Lalu Ustaz kan, cerita pasal takdir. Takdir. Jadi untuk kita mengelak daripada takdir yang buruk. Ada dua jenis takdir. Satu takdir mubram, satu takdir mu'allaq. Takdir mubram ni takdir yang tetap dah, dia tak boleh ubah dah. Faham ni? Beranak-beranak Melayu, tak boleh ubah dah di Cina. Siapa lah aku beranak Melayu? Alangkah baiknya kalau aku beranak Arab. Hidung mancung lah tu, cakap Arab syok. Tentang dia takdir mubram, tak payah dah. Lain-lain hidung lah penyek macam tu. Dia duduk komplain macam mana. Saya faham tak ni? Ada takdir. Ada takdir-takdir yang Allah tak boleh ubah dah. Tapi ada takdir yang panggil takdir mu'allak, takdir yang tergantung. Takdir ni Allah dah bagi dah dekat malaikat. Allah bagi dekat malaikat. Cuma dia boleh berubah dengan ketentuan. Dia boleh berubah dengan usaha. Antara usaha dia apa ni? Doa. Antara usaha dia apa ni? Amalan tertentu, zikir-zikir. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa sami'u 'alim hadith wa da'imat riwayat min Tirmizi. Tiga kali pagi, tiga kali petang. Hari itu musibah lah tak pergi kita, tuan-tuan. Ni saja tu biasa, tuan-tuan ni. Ni yang tongkat main. Putih urat-urat yang cukup. Tuan-tuan, betul ulama' kata, tuan-tuan. Kalau Allah nak takdirkan kepada kita, satu musibah tu jadi kat kita, maka Allah lupakan kita dengan amalan tersebut. Sungguh, tuan-tuan. Saya duduk fikir, waktu jatuh-jatuh. Tadi aku baca dah doa ni. Selalu aku duduk baca. Tapi sungguh, hari tu memang tak baca. Allah lupakan. Lepas tu, tuan-tuan, dia jadi macam mana? Dia jadi, kata Nabi SAW, sallallahu alaihi Muhammad, qul amantu billah thumma istaqim. Katakan kamu beriman kepada Allah, kamu istiqamahlah. Di ulama sebut, orang yang nak istiqamah dengan amalan ni, dia beriman. Ni Nabi kata macam tu, kita kena buat ni. Buat jangan tinggal, jangan tinggal, jangan tinggal. Tahu pasal apa tak tinggal ni? Dia panggil istiqamah ni pasal apa ni? Pasal dia beriman sungguh dengan apa yang Nabi kata. Faham tak ni? Lagi berubah takdir dengan apa? Dengan sedekah. Nah. So dalam satu riwayat cerita Nabi Ibrahim alaihissalam mai seorang malaikat maut mai jumpa Nabi Ibrahim alaihissalam, tanya, siapa lelaki yang mai jumpa kamu tadi ni? Dia kata, oh dia tu, dia mai bagi tahu esok dia nak kahwin, nuri kahwin esok. Malaikat apa ni maut kata, kesian dekat dia pasal takdirnya dia tak sempat kahwin sebab dia nak mati. Tak sempat sampai esok dia akan mati. Nabi Ibrahim rasa macam, ish, nak bagi tahu tak bagi tahu. Jadi kalau bagi tahu satgi, tapi kalau bagi tahu satgi ni bercanggah takdir pula kan. Allah dah tentukan baik-baik dia lah. Nampak macam takdir macam tu. Duit esok tengok-tengok kenuri elok eh. Lepas tu tahan seminggu, tahan sebulan, tahan setahun sampai usia dia 70 tahun. Nabi Ibrahim pergi tanya malaikat maut, boleh jumpa lagi sekali. Hari tu kata dia nak mati lah. Ni dah 70 tahun dah dia hidup lepas pada hari tu. Dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh memang takdir dia nak mati hari tu. Tapi disebabkan malam pernikahan dia tu, dia bersedekah dengan sebahagian daripada harta dia, maka Allah panjangkan usia dia. Sebab tu dalam satu hadis riwayat Imam At-Tabarani, sedekah akan memanjangkan usia, menyembuhkan penyakit. Sallallahu alaihi wasallam makna. Dan apa lagi satu? Panjangkan usia, sedekah. Jadi ada amalan-amalan tertentu ya Allah akan bagi ni, mengubah takdir ni. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan salah satu amalan dia apa? Ulama ajak kat kita. Tuan-tuan baca ni 7 kali. Waktu subuh dan waktu asar. Nah, ha? Ni saya bagi tuan-tuan yang main malam ni. Tuan-tuan jangan habaq kau orang pula. Nah, special kat tuan-tuan ni. Ha, tuan-tuan baca lagu ni. Hasbiyallahu, hasbiyallahu. La ilaha illahu. Hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ulang sekali lagi. Hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Boleh 7 kali pagi, 7 kali petang. Siapa nak tahu fadilat dia, sat gi lepas rakaman ni semua jumpa saya.
ini special saya buat, special kat tuan-tuan yang main. Ha ni sini. Ha okey. Hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil. Baik.